Kedua adalah berkaitan dengan rampasan dadah yang kejayaan polis menumpaskan sindiket pengedaran dadah jenis syabu dan juga pil ecstasy yang bergerak aktif di Malaysia dan juga di negara jiran. Pada Ogos yang lalu, jam lebih kurang 4.30 pagi, pasukan polis daripada bahagian siasatan jenayah narkotik daerah Sabak Bernam telah berjaya menangkap satu lelaki tempatan di kawasan Sabak Bernam dan merampas 50 bungkusan warna biru dan juga hijau bertulisan Chinese Pin Wei berisi bahan disyaki syabu anggaran berat 5 kilogram dan pil ecstasy anggaran berat 6 kilogram yang dijumpai dalam sebuah kereta jenis Produa Alza. Suspek ini berumur 40-an dan seorang penganggur. Semaka rekod mendapati suspek ini mempunyai 6 rekod lampau dan terlibat dengan kes jenayah dan juga dadah. Hasil saringan awal air kencing adalah positif untuk metafetamin. Nilai rampasan dadah ini berjumlah 2.6 juta dan dipercayai adalah untuk dipasarkan di negara jiran. Maksudnya rampasan dadah ni dalam proses untuk dihantar ke negara jiran. Suspek ditahan reman selama 6 hari di bawah Seksyen 117 Kanun Tata Cara Jenayah daripada 8 Ogos hingga 13 Ogos. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Jika disabitkan kesalahan akan dijatuhi hukuman gantung sampai mati atau penjara seumur hidup dan sebatan tidak kurang daripada 12 sebatan. Syabu yang dirampas tu iaitu 50 kilogram ini boleh dibekalkan kepada 100 ribu orang pengguna dalam masa sehari dengan mengambil kira penggunaan harian sebanyak 0.5 gram. Manakala pil ecstasy sebanyak 6 kilogram boleh dibekalkan kepada 20 ribu orang pengguna dalam masa sehari dengan mengambil kira penggunaan harian sebanyak 0.3 gram. Suspek yang dipercayai di transporter susulan daripada tangkapan ini, kita tangkap lagi 2 orang suami isteri warga negara Indonesia. Maksudnya tangkapan awal ni yang menjumpai dadah ni, selepas itu kita ada tangkapan susulan 2 orang lagi suami isteri, bukan suami isteri, satu lelaki dan juga kawan perempuan dia lah.